Baik, mahasiswa di negara ini digalakkan menceburi bidang keusahawanan sebagai persediaan menjana pendapatan di masa depan. Menurut Ketua Sekretariat Professional Training and Education for Growing Entrepreneurs atau Protege, Nur Ashikin Ismail, selain kerja makan gaji, graduan institusi pengajian tinggi awam IPTA perlu mengambil peluang menjadi usahawan berjaya dan berdaya saing. Katanya Kementerian Pembangunan Usahawan melalui program Protege menjadikan program latihan keusahawanan iaitu program latihan keusahawanan dan kebolehpasaran kepada pelajar, lepasan sekolah, diploma, ijazah sarjana muda dan ke atas. Yang pertama sebenarnya kita harus menjadi job creators, bukan sekadar job seekers. Itu target kita. Peluang pekerjaan juga semakin berkurangan. Jadi jangan jadikan diri kita liability, malah menggunakan opportunity, insentif yang kerajaan berikan di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan untuk membantu diri anak-anak muda ni untuk berkecimpung, untuk menjadi lebih berjaya. Sama jadi usahawan ataupun menjadi pekerja, kita ada dua resepi untuk berjaya. So jangan lupa jumpa kami besok di USM Komca pukul 12.30 hari. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan taklimat berkenaan program Protege sempena Expo Kejaya dan Pendidikan Universiti Islam Malaysia USM pada Ahad. USM merupakan IPTA pertama bagi siri jelajah Protege Reach Out and Awareness peringkat IPTA seluruh negara. Pada masa sama, Protege akan memperkenalkan inisiatif latihan kepada graduan yang turut dibuka kepada orang awam. Sementara itu, mahasiswa menyifatkan inisiatif seumpamanya dapat memberikan pendedahan kepada bakal graduan mengenai dunia pekerjaan dan langkah yang perlu dilakukan mereka selepas tamat pengajian kelak. I think it is good to let us know there's a company out there, and then because once you graduate, you don't know what's out there, and you don't know what is the first step you going to do, and I think this program is to help us to initiate to seek the job as a fresh graduates. Saya rasa program ini sangat bagus untuk bakal graduan untuk mendedahkan kepada yang job di luar, pekerjaan di luar, kerana bila kita belajar dalam universiti, kita tak tahu apa yang ada di luar. So program ini boleh mendedahkan kepada pelajar untuk sebelum mereka keluar dari universiti, dia akan bersedia dulu apa kerja yang dia nak ceburi. Saya rasa program ni bagus sebab program ni sebenarnya dedahkan kita lah. Kita kan kat student kan macam belajar dalam kelas je. Tak tahu apa benda nak kerja nanti. So dengan adanya program Expo Kejaya ni dapat bantulah sikit student untuk tahu apa benda yang kita sepatutnya belajar kerja dekat luar nanti. Protege merupakan program dijenamakan semula daripada program Skim Latihan Satu Malaysia, memainkan peranan membentuk dan membimbing belia dengan kerjasama pakar industri.